Okey, hadis seterusnya, hadis yang ke-201. Wa an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam ashadd haya'u min al-'adhra fi hidriha fa idza ra'a shay'an yakrahu 'arafnahu fi wajhihi. Abu Sa'id Al-Khudri berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih pemalu dibandingkan seorang gadis dalam pingitannya. Jika beliau atau jika baginda melihat sesuatu yang tidak beliau sukai, kami mengetahui dari wajah beliau. Okey. Ha, Nabi itu juga adalah orang yang malu, kan? Mana maruahnya tinggi. Nilai maruah itu tinggi. Kan? Ha, Nabi sebut, sahabat sebut, kita boleh tahu daripada wajah muka Nabi. Kalau anda kata orang bergurau, tak tentu arah, kan? Yang dia tak berapa senang gurauan tu, kita boleh tengok. Maksudnya dia tak sukalah. Kan? Ataupun tak senang dengan gurauan ni, kan? Kadang-kadang kan ada orang bergurau-bergurau, kan? Dia rasa semua gurauan itu sesuai pada semua tempat, kan? Ha, sebenarnya tak sesuai tau. Tak semua gurauan ni sesuai pada semua tempat. Tak semua bergurau ni sesuai untuk semua orang, kan? Ha, kadang-kadang tak semua sesuai untuk semua orang, tak semua sesuai untuk tempat. Sebab ada jenis orang, dia rasa gurauan tu benda betul. Kalau orang bergurau tu, iya ke? Betul. Orangnya lurus-lurus. Ada orang macam tu tau. Dia tak ada sense gurau tu tak ada. Ha, kalau gurau tu rasa betul. Jadi maknanya tak semua tempat, tak semua orang. Sebab tu Nabi tu pemalu orang dia. Kalau anda kata bercakap bergurau yang tak sesuai ataupun merendahkan maruah tu, maka kita boleh, sahabat kata kita boleh tahu Nabi tu dengan wajahnya itu. Okey.